Aduh. Trek on. Ding, ding, ding. Waduh. Rekam. Okey, geng. Kayaknya besar, geng. Assalamualaikum, kawan. Selamat datang ke Dunia Firas. So, apa khabar, kawan-kawan? So, harap kawan-kawan semua sihat. Dimudahkan urusan dan dimudahkan rezeki. So, saya dah lama, geng, tak buat konten sebab banyak urusan, kan? Ni, kalau saya ada, apa? Kalau saya free, dah lama saya turun. Okey, geng. So, hari ni kita nak mancing dekat port biasa, geng. TGDI. Sebenarnya saya nak mancing dekat sana, geng. Kat situ. Tapi itulah, dah ada orang, geng. Pagi-pagi dah ada orang. Memang sini, kalau cuti je memang ramai orang. Okey, geng. So, jom kita mancing. Harap ada rezeki, geng. Okey, jom. Kita ada ketuk ni. Nampak. Mungkin dah ada lah. Sabar. Sudah ni dah dua kali ketuk. Lagi dia ketuk lagi sekali. Sebab tadi dah ada dah dua kali, geng. Saya pakai roti je lah, geng. Sebab saya tengah ikat mata. Tengah santai-santai. Masa dah ada tu. Kita check. Kita bagi sekejap. Sekejap. Nak bagi dia betul-betul kena, geng. Okey, geng. Ini dah ada. Ada 3 kali ketuk. Okey, kita tarik lah. Bismillah. 1, 2, 3. Banyak tembak. Tak ada, geng. Tak ada, tak ada. Diam pula dia. Okey, geng. Tengok tu, geng. Siap ada seat lagi. Seat kereta lah. Dah siapa punya lah kereta tu, geng. Aduh, tak apalah. Okey, jom kita mancing. Okey, geng. Macam biasa ada ketuk. Dia sabar. Take it sekali, take it sekali. Bila 3 kali ketuk ni. Saya pakai roti lah, geng. Ada. Try on. Alah. Lucu je. Sekejap, tengok dulu. Lucu, geng. Ada. Ikan temperas. Temperas sakit, geng. Tapi kalau saya salah. Ni. Saya rasa temperas. Tapi kalau saya salah, boleh komen kat bawah, geng. Okey, mantap. Madu. Okey, geng. Ada ketuk lah. Ini yang ketuk. Saya memang baru balik. Saya nak ikat mata. Ikat mata dia makan. So kita tarik lah. Bismillah. Angkut. Kita buat naik dulu. Kita berat. Kita tak melawan. Ikan. Ada, geng. Ada lah. Ada lah. Dua ekor. Masuk lah. Alhamdulillah. Oi, temperas lagi lah, geng. Temperas dengan tilapia. Oh, sini banyak temperas lah. Oh, padu, geng. Alhamdulillah. Saya pakai roti je dapat 2 strike, geng. Oh, mantap. Padu. Okey, lanjut. Okey, geng. Tadi ni ada ketuk. Tapi saya lambat rakam pula. Dia ketuk lama. Kering-ring. Tapi dia ketuk slow-slow lah. Mungkin ikan kecil ke apa. Ataupun dia baru makan-makan sikit. Tapi dia panjang lah. Dia punya loceng lah. Tinggi-tinggi. Nampak goyang. Diam pula dia, geng. Start dia rekod, diam pula. Aduh. Eh, lambat lah, geng. Tak apa. Kita tunggu dulu. Okey, mantap. Geng. Saya tarik je lah. Tak tahu lah ada ke tak ada. Ikan lompat keluar, geng. Ikan lompat keluar. Okey, kita tarik dulu. Harap dia tak terlepas. Sebab kan datang, geng. Kita tarik macam ni kan. Tiba-tiba ada ikan. Tarik dulu. Okey, geng. Tengok. Saya nak tukar umpan. Dapat ikan. Ingat kan tak dapat. Diam ni, kan.
Dah ni lah, geng. Bila nak tukar je, mesti ada ikan makan lah. Okey, padu. Rekam, okey, geng. Ikannya besar, geng. Takut sangkut je lah. Oh, ada. Perlahan je main. Ha? Main perlahan je. Okey. Budak sangat ni. Tarik pun. Dia tarik. Tarik tak boleh. Okay, diorang saya cari ni grek. Grek terkeluar tadi. Alah, dia takut-takut pula. Tapi ikan dia besar tadi, geng. Kait loceng. Okay, geng. Besar ya amat, geng. Jorong saya macam ni kendur. Bukan kendur. Tak bergerak. Banyak tarik. Tali, geng. Patah jorong. Sangkut ke? Ada tarik tapi. Biar dulu. Biar dulu lah, geng. Mungkin kalau okey ke, saya roja balik tengok saya sangkut ke atau tak ada ikan ke. Tapi ada tadi tu, macam tu. Waduh, besar tu. Dia bawa pergi sangkut tu. Okay, geng, padu, mantap. Ada pula. Waduh, ay, kau bawa pergi mana, geng, usah. Itu kalau tak keli, patin. Kalau patin, dia tarik terus. Dia sangkut lah. Tak juga, geng. Aduh, dia pun dah. Sini. Tak tahu kan, geng. Ikan pelawasan saya dapat 2 ekor besar, geng. Ada lagi 1 ekor saya tak rakam lah. Okey, geng ni. Tu size dia besar, geng, kat sini. Aduh, mantap, geng. Tapi pelawasan kat sini dia tak telan. Tepi, geng. Di tepi dia saya nak. Kalau tak dia telan, mesti yang parah tu. Okey, geng. Aduh. Ini pun dah hujan ni. Saya pun nak semayang Jumaat. Okay. Kat sini bila kita lah, geng. So, alhamdulillah ada rezeki. So, 2 ikan temperas. 3 temperas. 2 kelohan. 1 tilapia. Satu temperas tu saya dah lepas. Dengan lagi 1 kelohan tu saya tak rekod kot. Ada lagi 1 kelohan saya tak rekod. Okay, geng. Kat sini bila kita. So, harap kawan-kawan semua terhibur. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Ciao.